500,000 unit pelitup muka disumbangkan kepada 10 organisasi sempena sambutan ke 10,000 Hari Farmasi Caring antara penerima Angkatan Pertahanan Awam dan Yayasan Food Bank Malaysia. Puteri Sultan Selangor Tengku Zatanshah Sultan Sharafuddin Idris Shah memuji usaha yang dilaksanakan jenama tempatan itu dalam memberi bantuan kepada mereka yang memerlukan. These past 2 years of COVID-19 pandemic has been extremely challenging and arduous time for everyone, with loss of income, health risks, lockdowns, isolation. It is our reaction to adversity and not adversity itself that determines how this life's journey will develop. And as the slogan that was born out of the pandemic, Kita Jaga Kita, is truly what represents us, the spirit of Malaysian people. Sumbangan turut diagih kepada sukarelawan, penduduk terjejas banjir dan individu kurang bernasib baik.